Okay, video hari ni saya nak buat giveaway sebab dapat banyak lampu daripada Olight ni. Ini ada satu lampu ni, saya tak pernah try lagi ni. Buka kejap. Tengok. Okay. Banyak-banyak lampu Olight ni saya tak pernah try lagi yang swivel punya. Yang dia ada floodlight, lampu limpah. Mini lah ni, lampu limpah, dan kita boleh switch jadi torchlight. Dia boleh dua lah, torchlight boleh, floodlight pun boleh. Belakang ni dia punya swivel. Kat swivel dia ni ada magnet dan dia ada carabiner sini. Ada carabiner kat sini. Ikutlah, tapi carabiner yang bukan kuat sangat lah. Jangan expect benda ni boleh tahan kita punya berat badan sampai 40 atau 40 kilo. Saya tak confident. Maybe 10 kilo ke bawah saya okey lah. 20 kilo pun saya scary sikit. Sebab ni carabiner yang tak apa nak kuat sangat. Okay, kita try jap. Sini area mini kebun saya. Sekejap saya buka lampu ni kejap. Tutup, buka balik. Ini yang medium. Kalau tekan sekali, ini high, kuat sikit. Tekan sekali lagi, dia low. Boleh lah, still nampak juga low. Tapi saya rasa, sekejap saya tutup balik sekejap. Tutup sekejap, saya nak buka medium. Ambil medium ni, sebab medium ni sekejap kita tahu lah berapa lama dia boleh tahan. Kejap lagi kita tengok. Okey lah. Okey lah, kalau saya buat camping pun saya rasa okey. Saya boleh nampak banyak. Okey lah. Agak praktikal. Sekejap saya nak tengok berapa lama dia boleh tahan ni. Untuk mood yang low tadi 12 lumen boleh tahan 90 jam. Yang medium ni saya akan pakai banyak, 9 jam. Yang high 5 jam tak pakai. Saya akan pakai ni, yang medium ni banyak, 9 jam. Okey lah. Bila saya perlukan kuat baru saya guna kuat. Untuk kekuatan torchlight 27 jam dia boleh tahan yang 50 lumen. Oh nice. 27 jam agak lama. Saya boleh confident lama camping. Yang high ni tak guna kot. Saya guna low saja. Okay, saya rasa practical untuk saya. Saya tak nak buat giveaway yang ni sebab saya nak guna. Okay, mana lain ada. Okay, ini yang I1R2 EOS. Ini saya dah ada dah ni. Torchlight ni dah ada. Maybe saya boleh buat. Ni saya boleh bagi giveaway kat korang. Dia punya charger. Ni lampu kecil je. Okay, ni slow. Ni kuat. Ini boleh lah jadi lampu letak kat korang punya kunci kitchen. Siapa yang bertuah akan dapat. Kalau low kita boleh guna 6 jam. High 15 minit. Bila dalam kecemasan biasanya saya guna high. Jadi expect 15 minit lah. Okay, ni buat tepi. Yang ini pun saya sudah ada. Olight apa ni? Obab. Yang ini obab. Benda ni salah. Yang ni Olight obab ni saya dah ada dah. 3-4 dah saya ada ni. Jadi ini saya nak bagi giveaway kat korang satu. Oh, menarik packaging dia. Dia punya buka macam bunga. Nampak tu. Okay, saya keluar kejap obab ni. Okay, ni bentuk dia. Bawah dia ada apa ni? Ini ada charger, tak silap saya. Tu dia punya charger. Magnetic charging dia tu. Magnetic charger. Sekarang sini kita ada besi, plate besi yang kita akan lekat. Ini contoh kalau korang nak lekat besi ni letak kat bag ke apa, senang lampu ni nak lekat kat bag. Okay, buat lampu. Kuat sikit. Merah. Ada tambahan. Dulu tak ada ni. Hijau, biru. Oh, dia ada main tukar-tukar RGB. Purple. Tukar-tukar macam ni pula. Okay. Alright. Ini saya akan bagi kat korang sebab saya dah ada banyak sangat. Simpan balik. Sini nak tutup ni. Masuk sini. Satu lagi, sebelah lagi. Bawah, letak bawah. Okay, nice. Balon. Dan tutup atas dia. Okay, dan ini last. Ini yang macam smart sikit. Banyak pula layer dia. Letak ni charger. Banyak charger dah ada ni. Ni dia punya pembersih dia. Alright, ni dia. Baton 3. Nampak smart tak? Sekejap. Ini saya dah ada sebenarnya, tapi dia ada design baru. Okey. Ada corak-corak sikit, corak naga dengan phoenix. Okey. Ni buka. Okey. Alright, smart. Ada naga dengan phoenix.
Baton 3. Okey lah. Mana ni? Tak buka, tak nak on. Sekejap. Sekejap. Oh, tak buka lagi ni. Sama balik. Okey. Yang ini saya nak simpan untuk buat koleksi saya. Jadi saya tak buat giveaway yang ini. Okey. So, dua lah saya buat giveaway. Satu yang mana tadi? Satu yang ini, yang lampu torchlight kecil ni, I1R2 EOS. Ni satu untuk korang. Korang boleh letak kat kitchen lampu ni. Dan satu lagi untuk giveaway yang ini, Olight Obab. Ini untuk orang camping okey. Orang camping okey, orang spare dalam kereta, untuk lampu kecemasan dalam kereta, letak je kat belakang sebab dia boleh charge guna USB je. Letak kat belakang kereta, kat bonet belakang ke, ataupun dekat motosikal. Jadi bila emergency boleh on lampu ni. Lampu ni boleh buat lampu jaga kalau kita camping. Berendam dalam air pun tak ada masalah. Yang ini pun okey juga sebab ini dia punya rating dia IPX8. So masuk tenggelam dalam air pun tak ada masalah. Boleh berenang pakai benda ni. Ini pun sama. Cuma tak adalah orang buat benda ni berenang sebab ni tak kuat sangat. Jadi untuk korang yang nak join giveaway Olight ni, korang komen dekat video bawah ni, tulis nak giveaway Olight. Nak giveaway Olight, komen kat bawah. Nanti saya akan pilih satu pemenang dekat Facebook dan satu pemenang dekat YouTube. Korang tak perlu nak spam banyak-banyak sebab saya punya sistem pemilihan pemenang tu, dia akan buang orang yang spam banyak ni. Dia akan ambil satu je, satu penyertaan je. Walaupun korang spam banyak-banyak, dia akan potong, buang semua penyertaan lain tu. Dia akan ambil satu je komen. Alright. Okay, so itu sajalah video pada hari ni. Saja nak buat giveaway sebab berapa bulan dah, maybe 4-5 bulan dah saya tak buat giveaway. Last saya buat giveaway bulan 3 hari tu kot. Sekarang ni dah masuk bulan, bulan 3, bulan 4 macam tu lah. Ini dah masuk dekat bulan 10 dah. Okay, so ini giveaway saya. Dan macam biasa, bila Olight duk hantar lampu-lampu kat saya ni, maksudnya diorang tengah ada promosi dah tu. Korang boleh check diorang lah. Saya akan letak link dekat bawah ni. Boleh check dia punya promosi sekarang. Kalau nak beli lampu Olight, saya cadangkan masa promosi dia. Sebab ini jenis barang mahal. Serius, Olight punya lampu jenis lampu premium. Yang ini pun dah berapa dah harga dia. Ini pun ada ratus juga ni. Jadi yang dua ni total maybe dekat 200 lebih kot. Maybe kalau tak ada promosi. Okay, itu sajalah. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.